Right. Right. B-O-W-L. Bowl. Bowl. Right. C-H-A-I-R. Chair. Chair. Right. S-P-O-O-N. Spoon. Spoon. Right. P-I-E. Pie. Pie. Right. B-E-E. B. B. Right. K-I-T-E. Kite. Kite. Right. B-O-O-K. Book. Book. Right. S-P-O-O-N. Spoon. Spoon. Right. F-L-O-W-E-R. Flower. Flower. Right. K-E-Y. Key. Key. Right. E-G. G. Egg. Egg. Right. B-O-O-K. Book. Book. Right. K-I-T-E. Kite. Kite. Right. S-T-I-C-K. Stick. Stick. Right. C-A-R-R-O-T. Carrot. Carrot. Right. C-U-P. Cup. Cup. Right. P-E.